Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah gang. kita bersama lagi. Okey, sehari dua ni isu apa? Isu set sadik lah tak habis-habis lagi. Apabila sekarang ni pula sedang berlaku kempen pilihan raya di Parlimen Kemaman. Tak habis-habis kan, -habis, Depa fitnah, depa fitnah, depa fitnah, depa depa terus fitnah. Lepas tu last sekarang depa pun tak ada bukti, tak ada hujah, tak ada modal depa nak hentam kerajaan. Depa boleh katakan apa? Anwar Ibrahim campur tangan antara kes Zahid Amidi dan kes Syed Sadiq kan dia kata campur tangan masuk akal okay tak masuk akal okay? Syed Sadiq kes apa Zahid Amidi kes apa Zahid Amidi kes dia punya yayasan dia punya sendiri duit dia punya sendiri duit dia dia tubuh satu yayasan dan pengurusan di dalam yayasan dia tu dia yang menguruskan dan dia ada PA dia dan sekarang ni yang membawa bukti-bukti yang membawa semua ni ke mahkamah adalah PA dia. Kata Zahid Amiri pecah amanah Zahid itu Zahid ini Zahid buat bisnes tu Zahid buat bisnes ni. Sebab tu PA dia boleh tahu segala-galanya duit-duit ataupun yaya, apa yang yayasan dia buat. Zahid beli rumah PA dia tahu. So yang sekarang ni yang mengkhianati Zahid adalah PA dia yang dah pergi bersekongkol dengan Tuan Dr. Dr. Mahathir. Dia cuba ambil tabelis ap, bilakah Zahid Hamidi di, ke, dituduh di mahkamah sebanyak 87 kes. Why? Dia dituduh di mahkamah selepas dia bertemu dengan Tun Dr. Mahathir. Selepas beberapa hari dia bertemu dengan Tun Dr. Mahathir. Tun Dr. Mahathir panggil Zahid Hamidi untuk nak nak bagi arahan kepada Zahid Hamidi supaya bubarkan UMNO. Waktu itulah kita dengar kata Anwar Ibrahim dia pi bertemu dengan Tuan Dr. Mahathir dengan Muhyiddin Yassin tanya oi janganlah janganlah bubarkan parti AMNO ni. Parti AMNO ni adalah parti kita hak lama. Parti mak ayah dia. Tapi langsung Tuan Dr. Mahathir dan juga Muhyiddin Yassin tak endahkan sebab waktu tu menteri dalam negeri adalah Muhyiddin Yassin. Dan aku nak bawa bandingkan dengan Syed Sadiq pula. Syed Sadiq dia punya pertuduhan empat per, pertuduhan satu, dia curi duit parti bersatu Armada, duit anak muda Ataupun armada di bawah parti bersatu Dia curi duit 1 juta Dan duit 1 juta tu dia pergi invest Faham tak? Dia ambil serpihan duit tu Dia pergi laburkan di dalam ASB Amanah Saham Bumi, uh, Bumi putra Dia pergi laburkan Jadi duit yang curi Dia pergi buat di dalam ASB Dia dah jadi pengubahan wang haram satu punya kes dia dah mencuri. Kedua punya kes dia dah buat pengubahan wang wang haram amla. Dan ada lagi pertuduhan total semua ada, ada, empat pertuduhan. Dan dia kena dua sebatan. Dan kalau ikut kan lebih sebatan tapi disebabkan aa, budi bicara mahkamah sebab tu untuk satu kes ni dia ada satu. Dia ada satu sebat. Dan satu kes lagi sebab dia memasukkan duit ke dalam akaun ASB dia sebanyak dua kali RM50,000 dan RM50,000 jadi bukti ada di dalam sistem mengatakan dia buat masuk duit so disebabkan cara untuk pengubahan wang haram tu ada sebanyak dua kali so dapatlah dua sebatas sebab apa Najib tak kena sebab Najib dah umur lebih daripada 50 tahun. Syed Saddiq kurang daripada 50 tahun, kurang daripada 40 tahun baru 31 tahun tapi masih muda memang kenalah. lah sebab kalau bab rasuah ni memang kena sebab hampa boleh pergi tengok dekat channel Caprice punya channel dia ada panggil seorang peguam dan dia interview peguam tu dan peguam tu pada aku dia menceritakan A sampai Z kan apakah kuasa ha hakim apakah kuasa peguam negara dan sekejap aku akan bawa bersama-sama dengan Hampa dengan Iswardi Moni Dia menceritakan soal adalah kawan ni dah lah tak tahu undang-undang Dah lah dia tak tahu apa basic pun dia tak tahu Dan dia tak faham pun di antara kes 47 kes dan juga dengan 4 kes Oh dia duduk pertikaikan kena sebat, kena sebat, kena sebat Iyalah sebab dia muda memang dia layak kena kena sebat kalau mengikut undang-undang. Dalam undang-undang, semua kes, beberapa kes akan ada sebat. Tapi perlu tengok kepada faktor umur yang orang orang yang kena kes macam-macam rasuah yang melebihi umur 50 tahun, dia tak perlu kena sebat. Tapi apabila dia kurang daripada 50 tahun, dia layak kena sebat. Jadi jom sama-sama kita dengar apa yang diperkatakan oleh Iswardi Moni. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Saya nak mengambil satu ada satu ucapan yang tadi tu tonton dengan ucapanlah oleh Yang Muhammad Datuk Razali Idris Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan Kebudayaan Alam Sekitar Negeri Terengganu telah membuat satu ucapan di Kemaman dalam politi, dalam apa orang kata dalam ceramah politik Kemaman. Nah, ucapan ini saya nak tunjuk pada tuan-tuan dan ucapan ini sebenarnya secara kesimpulan dia menyatakan bahawa PMX campur tangan dalam urusan mahkamah. Kita dengar, kemudian saya akan ulas. Contoh satu saja keterlibatan kerajaan dalam pemerintahan negara kita. 47 kes dihukum dengan DNA. Tak tahu apa benda menatang nama DNA ni. Itu saja nak khabar. Tapi Syed Saddiq baru ni Saya rasa terharu dengan Syed Saddiq ni Syed Saddiq ni 4K 4K 7 tahun kena Sepak sekali Hop 47 tu DNA Jadi 47 dengan 4K 7 tahun ni Nombor 4, nombor 7 ni sinonim Macam dibuat-buat Inilah yang saya fikir jentera-jentera kerajaan SPRM lepas tu hakim-hakim itu -hakim telah dikontrol oleh kerajaan PMX yang memerintah negara kita pada hari ini tak boleh tak boleh kita kena berusaha bersungguh-sungguh untuk memastikan 0.40 pada 2 Disember nanti majoriti berlipat ganda untuk memberi signal kepada kerajaan pusat bahawa saya Okey. Dia ada beberapa dakwaan eh? Yang pertama dia kata DNA. Dia bukan DNA by Exco ni. DNA discharge not amounting to equitable. Dia kata apa apa ke benda ni? saya pun tak tahu. Kalau kau tak tahu kena kau cakap kenapa? <laughs> Kalau kau tak tahu, yang kau pergi cakap tu kenapa? Jangan bercakap benda yang kau tak tahu Kemudian dia kata Empat kes tujuh tahun Nasib baik tujuh tahun Empat kes ni tuan-tuan Kalau diikutkan lebih sepuluh tahun Lebih sepuluh tahun Najib tu kalau ikut Kalau sebab dibuat kongkaran tu jadi dua belas tahun Kalau ikutkan kes dia kalau tak silap saya Tujuh puluh tahun Tapi sebab dia kira kongkaran. Yang ni tujuh tahun Sebab dia dikenakan sebatan Ini satu hal lagi sebatan tu bukan tiba-tiba hakim kata uh, kita penjara dan sebat eh uh, mana ada yang tak sebat tak saya suka-suka nak sebat sebatan hakim hanya boleh menjatuhkan hukuman ke atas apa yang sudah ada di dalam undang-undang kalau undang-undang tu kata ada sebatan kena sebatan lah kalau undang-undang tu kata tak ada sebatan tak adalah sebatan ini saya baca ada seorang kenyataan tak siapa tak kononnya belajar law dekat UIA tapi takkan belajar law ke UIA tak faham dia kata kenapa ada sebatan? Kenapa bukannya dia merogol dia kata? Rogol-rogol lah. Tetapi undang-undang kalau dia kata ada sebatan adalah sebatan. Tak ada kena mengena dengan rogol pun kalau sebatan tetap sebatan. Rasuah adalah satu perkara yang ada sebatan. Untuk makluman tuan-tuan dan perempuan. Kalau dia kata tak lah sepatutnya zina dengan rogol. Habis itu arak ada sebatan tu macam mana? Arak pun ada sebatan. Tapi bukan melalui civil syariah pun ada sebatan. Apa logiknya kat situ? Itu undang-undang. Itu -undang. yang pertama. Dia kata, 47 menunjukkan bahawa kerajaan campur tangan. Saya tanya juga pada Adun. 40 kes Zahid dibebaskan sewaktu korang berkuasa. Adakah pada masa itu kamu mengaku bahawa kamu campur tangan? Yang ni 47, yang tu 40. Beza 7 je. Dia kena DAA, Discharge Amounting to Equital, pada tahun 2022. Sebab tu kamu menjadi kerajaan, pada waktu itu Zahid bebas 40 kes Adakah kamu mengatakan kamu Mencampur tangan pada waktu itu? So, satu persoalan kan? Dia macam inilah, tuan-tuan Be objective Jadi, disebab itu kita kenalah Mempertahankan uh, Apa orang kata, parlimen ini Apa kena Tuan-tuan, kalau betul campur tangan Kalau betul campur tangan Seperti mana dakwaan Nyatakan bagaimana campur tangan itu berlaku lihat kes itu secara jelas. Saya nak bagi tahu mudah saja. Once a uh, once I pull back. Said Sadiq ambil duit daripada parti dia. Parti itu orang lain punya, bukan dia punya. Dia ambil duit masuk akaun dia sendiri. Zahid yayasan itu dia punya. Dia pengurusinya. Dia owner kepada yayasan Bukan kerajaan punya Bukan Apa orang kata Parti dia punya Dia punya Dia ambil Bukan dia ambil Masuk poket dia sendiri Dia buat pinjaman Semua pertuduhan tersebut Berkaitan dengan Legitimate business Tetapi kenapa dia kena tuduh is? Itu persoalan dia Sebab itu saya kata The devil is in the detail Tengok detail case Even kes pembebasan Zahid 40 kes VLN Visa luar negara VLN Saya tengok kes tersebut Dan saya kata Ya diwajar dibebaskan Sedangkan pada waktu itu PN yang memerintah Ada ke saya kata Tengok kerajaan telah campur tangan Dalam urusan Kerajaan ada campur tangan Di dalam mahkamah Saya tengok fakta kes Dan saya kata 40 kes Wajar dia dibebaskan Kerana Bukti tak cukup Bukan saya kata dia tak buat Saya kata Saya kata bukan saya kata Dia tak buat Dan bukan saya kata dia buat Cuma di dalam pembuktian tak cukup Siasatan dibuat secara tergesa-gesa Pertuduhan dibuat secara tergesa-gesa Chain of evidence putus 40 kes Dibebaskan sewaktu PN berkuasa itu Saya kata wajar Saya bukan macam geng-geng DNA DNA pun tak tahu Tak apa kebendanya Kan, tak apa kebendanya So, siapa yang bercakap tadi tuan-tuan Inilah dia mamat ni Kan? Ha. Exco ni tuan-tuan. Exco. Tapi kita nak play apa Exco? Itu Exco DNA DNA dia tak tahu. Okey geng, alhamdulillah geng. Itulah lebay-lebay parti pas yang amat memalukan. Kan? Amat me geng, macam depa depa me menunjukkan yang dia ni buta. Buta soal-soal undang-undang, buta soal-soal pengurusan mahkamah, buta soal-soal apakah kuasa hakim, apakah kuasa peguam negara. Dia pun tak tahu. Tapi dia nak buat macam dia tahu. Oh bercakap atas pentas macam dia tahu semua. Padahal apa pun tak tahu. DNA pun dia tak tahu. DAA pun dia tak tahu. Apa dia? Bebas dan dilepaskan ataupun aa uh, atau dilepaskan tanpa dibebaskan. Uh, ada dua, DAA dan DNAA. Bahasa Inggeris aku nak sebut aku pembela. <laughs> dalam bahasa Melayu kita boleh faham. Sebab apa? Sebab kita ambil tahu. Sebab tu kita boleh faham. Kalau kita tak ambil tahu, kita tak membaca fakta-fakta kes. Kita tak membaca sikit-sikit dalam bahasa Melayu. Sebab tu lah dia boleh jadi seperti ahli parlimen PAH tadi. Sekarang ni bukan main lagi, oh kesian dekat Syed sadi, kesiannya dekat Syed sadi, kesiannya dekat Syed sadi. Disebabkan Syed sadi dijatuhi hukuman bersalah bukannya ketika dia bersama dengan kerajaan. Dia dijatuhi hukuman bersa bersalah ketika dia tidak bersama dengan kerajaan. Malah dia bersama dengan Perikatan Nasional, dia bersama dengan Parti PAS. Tapi Syed sadi dia, dia macam dia tak masuk bergabung dengan Patipas, dia hanya jadi pembangkang sama seperti Patipas. Jadi, geng, kalau Han tak tahu, Han jangan nak buat kepala tahu. Dan ramai juga, memang sangat-sangat ramai zaman-zaman sekarang. Mereka suka membaca tajuk je. Isi dalam mereka tak baca. Dan sekarang ni banyak kan buka, terus buka YouTube, terus buka TikTok. Dengarlah video-video hak -video penek-penek. Dia tak dengar video-video panjang-panjang. Dia tak dengar penjelasan orang soal satu-satu. Dia tak membaca pun apa dia, apa dia, apa dia. Ha. Jadi aku syorkan hangpa sekali lagi hangpa pergi hangpa pergi dekat channel Caprice Caprice kan eh, tahu kan eh, Caprice kan eh, dan hangpa dengar dia punya dia punya interview dia terhadap peguam tu dia peguam tu menceritakan apakah perbandingan apakah budi bicara mahkamah apakah apakah budi bicara daripada pihak hakim apakah kan eh, semuanya boleh berbincang semuanya boleh menceritakan tapi sebab tu dia ada tempoh masa Syed Sadiq dia dituduh ha, tadi aku tak cerita tau Syed Sadiq dia dituduh apabila Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri faham tak? disebabkan Syed Sadiq tidak mengikuti tidak bersama dengan Muhyiddin Yassin tidak, ya, tidak follow Muhyiddin Yassin selepas Muhyiddin Yassin menumbangkan Pakatan Harapan dan Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri, dia, dia macam Syed Saddiq, dia tak bagi sokongan terhadap Muhyiddin. Sebab itulah dia dituduh. Dan ramai orang cakap, Syed Saddiq ni dia dah ambil duit tu lama dah. Dan ada beberapa orang, dia petau, memang Syed Saddiq ambil, dia petau. Tapi dia pun, tapi dia pun tak, dia pun dok tak, dia dok tak tuduh lagi. Dan apabila, Syekh, okay, daripada, apa nama, Muhyiddin Yassin panggil Syed Saddiq, jom bersama dengan aku, duduk di dalam kerajaan, Syed Saddiq tak mau. Okay, bermula itulah. Parti bersatu pun printlah statement, printlah carilah bahan-bahan bukti dan serah kepada mahkamah. And so, terpaksa dituduh. Syed Saddiq, dia terpaksalah hadap atas tuduhan yang dibuat oleh Muhyiddin Yassin dan budak-budak Muhyiddin Yassin. Jadi, apa yang berlaku hari ini ni, bukan daripada kerajaan hari ini, bukan daripada Anwar Ibrahim. Yang jadi hari ini ni sebab parti bersatu yang set sadi curi duit tu pula curi duit parti bersatu kena faham tu dan duit yang dia curi tu lah dia pibuh ke dalam ASB dia dah buat pengubahan wang haram dia pibuh duit dalam account bank RM50,000 lepas tu dalam beberapa hari lagi dia bubuh lagi RM50,000 dan kalau hampa ingat sepanjang kes siasatan set yang macam set sadi ada rumah dia kena pecah peti besi di rumah dia kena pecah duit pula hilang Tiba-tiba dia kata duit tu duit mak ngampak pak dia pula. Rasa nak yang kalau kalau hangpa follow Iswadi Moni memang dia selalu dia akan dia ada hak yang dia pernah cerita alasan-alasan Sid sepanjang proses kalau tak silap aku 3 tahun ke 4 tahun proses Sid ni. Ha, jadi kita harapkan keadilan sebab Sid dia ada lagi dua ke macam dua mahkamah bawa ni mahkamah tinggi dan mahkamah rayuan dan mahkamah persekutuan. Ha, ada dua lagi, lebih kurang dua, tiga tahun macam lah. Tapi apabila Syed Sadi dia tak dapat sertakan bukti, dia tak dapat sertakan bahan-bahan, bukti-bukti apa semua, tak jadi apa-apa. Sebab tu Syed Sadi dia nak kena pulun lebih sikit, dia nak kena pulun, sertakan bukti, sertakan fakta, barulah dia boleh terselamat. Ha, sebab ada juga orang, mahkamah yang macam, yang macam, yang mahkamah tinggi didapati bersalah. Dan ada orang mahkamah rayuan, dia macam dia, dia, dia dibebaskan. Ada orang ya penama Mahkamah Tinggi tidak bersalah, Mahkamah Rayuan bersalah dan <tosan> lepas tu dia pergi ke Mahkamah Persekutuan tidak bersalah pula. Ah, ha, itu orang cakap budi bicara sebab Mahkamah Tinggi satu orang, satu orang hakim. Mahkamah Rayuan tiga orang hakim dan Mahkamah Persekutuan ada lima orang hakim. Jadi sembilan orang hakim akan macam kes Najian. Sembilan orang hakim yang akan bagi keputusan kepada setiap fakta-fakta kes ataupun bukti-bukti yang disertakan. Aa, jadi itulah sedikit perkongsian aku. Jangan jadi walaun, jangan jadi kepala tau. Aku pun aku tak tahu tapi disebabkan aku aku refer kepada orang-orang yang aku tahu sebab tu aku boleh bercakap walaupun sikit. Aa, aku punya cakap memanglah kurang syok. Tapi tak apa, sekurang-kurangnya kita berkongsi pengetahuan kita. Kita berkongsi supaya orang lain pun faham tidak diperbodohkan oleh orang-orang lain. Tidak tidak diperbodohkan oleh oleh geng-geng Perikatan Nasional. Okey, terima kasih banyak. Boleh tolong subscribe, like, komen dan share. Tak kat maaf, Hang. Assalamualaikum.